Popiah basah. Saya tanya senyum dah senyum dah. Oh, emang. Popiah basah eh? Basah bergedil. Ini popiah? Popiah bergedil ayam. Bergedil ayam. Yes. Popiah kira macam mana? Kalau yang basah goreng sama harga 1 sen 4 ketul RM5. Kalau yang bergedil 1 sen 4 ketul RM7. Nak campur-campur boleh, tolak jangan terbalik meja saya. Okey. Tolak jangan eh. Tambah boleh. Dah berapa lama berniaga bang? Dari 2012. Oh, dah lama dah. 12 tahun. Yang berapa? Satu. Satu berapa? RM5. Yang basah. Tambah sekali kasih. Ya, satu. Tambah sekali kasih. Atas sekali lah. Sekali eh. Makan apa hari ni? Makan apa hari? Masa dah dengar je. So makan popiah lah hari ni. Itulah masuk TikTok. Acik pun boleh masuk, Acik. Jangan. Kalau pakai make up boleh. kena pakai filter. Hai. So boleh request sambal asing eh? Berapa bang? RM7. Tengok sambal dia merah. Cut. Mantap. Bawang goreng. Terima kasih. Ini kat mana ni bang? Ni sekarang kita kat Padang Jawa. Pasar Malam Padang Jawa. Hari Jumaat.